Assalamualaikum kepada guru-guru. Saya Ibrahim ingin bertanya tentang masalah berzina. Apakah arti berzina? Kebanyakan berzina itu selalu tahu perempuan lelaki. Jadi apakah yang dikatakan zina itu sebenar-benar berzina? Itu saja pertanyaan dari saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah. Ke atas jasa pengorbanan kedua ibu bapa kita serta para guru-guru kita terdahulu. Hendaklah jangan sekali-kali kita lupakan. Ananda yang dikasihi muslim muslimat yang mendengarkan siaran ini, pertanyaan yang dikemukakan kepada kita iaitu mengenai zina. Dan zina ini dikaitkan, dirujukkan, dikiaskan kepada laki-laki dan perempuan yang tidak kahwin, yang tidak nikah. Inilah yang kita faham, yang kita takuti, yang kita jaga, yang kita bimbang kerana termasuk juga dosa-dosa besar. Namun kita terlepas pandang yang mata kita sedang kita gunakan juga, mata yang kita gunakan sehari-harian itu juga sedang berzina dan tengah berzina. Telinga yang kita pakai sedang berzina dan tengah berzina. Begitulah mulut dan seluruh 7 anggota berzina tiap-tiap hari, tiap-tiap jam, tiap saat, tiap masa, setiap ketika. Tetapi kita pandang ringan benda itu. Zina ini biarpun kecil, biarpun besar, dia tetap zina. Seumpama arak, 1 botol arak pun haram, setitis arak pun haram. Zina juga begitu. Besar pun zina, kecil pun zina. Tetapi yang kita takuti, yang kita jaga, yang kita kawal selama ini hanya zina antara lelaki dan perempuan. Muslim muslimat yang dirahmati Allah sekalian, perkara zina, perkara rompak, perkara bunuh diciptakan oleh Allah, dibuat oleh Allah, direka bentuk oleh Allah, dikarang oleh Allah. Sejak belum terjadi kita, belum terjadi alam, belum terjadi makhluk lagi. Kun kata Allah, maka berzinalah kita. Jadi zina ini adakah perkara di luar daripada kun Allah, di luar daripada ketetapan Allah, di luar daripada Lauhul Mahfuz. Allah tak tahu yang si fulan bis si fulan tu berzina pada sekian jam, sekian masa, sekian hari, sekian tahun, sekian bulan. Adakah Allah tak tahu?
Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Aku buat kamu dan apa-apa kamu perbuat, kata Allah. Jadi perkara zina ini bukan perkara baru. Perkara cerai, perkara kahwin bukan perkara baru. Perkara mati bukan perkara baru. Termasuklah perkara zina. Sekalipun kita elak, tapi dah ada tulisan berzina, maka berzinalah kita. Zina ni rompak, bunuh. Itu karangan Allah semua. Ciptaan Allah. Allah dah buat dah kita berzina sekian jam. Kita bunuh orang sekian jam. Kita curi sekian jam. Kita solat sekian jam. Kita zikir sekian jam. Itu semua perbuatan Allah, permainan Allah, sendiwara Allah. Namun kebanyakan kita terlepas pandang zina mata, zina telinga, zina mulut, zina tangan. Yang kita tahu zina laki betina, laki betina, laki betina. Inilah masalahnya. Apa maksud zina? Benda sama, tempat sama, barang sama. Tapi bila kahwin, bila dinikahkan, tak dikatakan zina. Sedangkan benda sama, tempat sama, barang sama je. Kahwin tak kahwin ke, benda sama. Tetapi kalau tak dinikahkan, dikata zina. Apa arti? Apa arti jika dinikahkan, tak zina? Jikalau tak nikah, itu dikatakan zina. Arti zina ini, kita benda satu diduakan. Benda satu kita duakan, maka berzinalah. Jadi untuk mengelakkan zina, daripada dua jadi satu. Baru tak dikatakan zina. Zina ini benda dua kita jadikan satu. Ini dikatakan tak zina. Zina ini benda tidak disatukan, tidak dinikahkan, tidak dicantumkan, berasingan. Artinya zina. Tapi bila dinikahkan, bila yang dua jadi satu, maka tidak dikatakan zina. Jadi zina ini seumpama zina mata. Zina mata ini penglihatan milik Allah, mata milik Allah pada asalnya. Tetapi kita ceraikan, pisahkan mata aku, telinga aku. Ceraikan. Umpama laki perempuan belum kahwin, artinya bercerai, berpisah, berjauhan. Tetapi bila dah kahwin, artinya yang dua jadi satu. Bila dua jadi satu, maka tidaklah dikatakan zina. Begitu juga zina mata ni. Mata aku melihat aku, sedangkan mata Allah melihat Allah. Ini dikatakan zina. Tetapi apabila yang dua kita jadikan satu. Mata siapa? Mata milik Allah. Melihat siapa? Melihat juga Allah. Maka lepaslah mata itu dari dosanya zina. Tak pakai surat kahwin pun, tak pakai surat nikah pun, mata. Tetapi dikatakan zina mata. Macam mana nak mengelakkan zina mata? Tak ada pula surat nikah. Cop kadi, cop saksi, cop mas kahwin, tak ada pula. Tapi dikatakan zina mata. Jadi untuk mengelak zina mata, macam mana? Seumpama lelaki, perempuan duduk rumah masing-masing, bilik asing-asing, barang kau, barang aku. Tetapi bila dinikahkan atau disatukan, maka halal lah. Kiasannya begitu. Begitu juga mata kita. Selagi kita asingkan mata Allah, penglihatan aku, mata aku, penglihatan Allah, maka
Berzinalah kita setiap hari, zina mata, zina telinga, zina tangan, zina mulut. Itu kita tak mengambil faham. Cuma yang kita tahu, laki betina, jantan betina saja. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati Allah. Jantan betina itu kiasannya bagi menggambarkan bahawasanya kahwin ini asal dua menjadi satu. Maka yang haram itu dihalalkan, dibolehkan. Kenapa? Kerana nikah ni yang dua jadi satu. Begitu jugalah zina mata. Jangan asingkan antara hak Allah dengan hak kamu. Hak kita ni tidak ada, sempadan kita tidak ada, batasan kita tidak ada. Yang ada hanya Allah. Barulah terlepas zina mata, baru terlepas zina telinga. Jadi akhir kalam, jangan beranggapan zina ni jantan betina saja. Mata pun berzina. Tapi yang kita nampak jantan betina. Zina mata kita tak pandang. Sedangkan zina juga. Kecil pun zina, besar pun zina. Mata pun zina, kemaluan pun zina. Begitu arak lah. Setitih pun arak, sebotol pun arak. Arak juga, haram juga. Tapi kita memandang, zina mata kecil. Zina jantan betina besar. Zina juga. Jadi itulah saja anda dikasih sekalian. Untuk elak zina ini, jangan pandang jantan betina saja. Itu kiasannya. Zina ni artinya berdua, berjauhan, berpisah, berasing-asing. Untuk mengelakkan berasing, kahwin. Apa arti kahwin? Yang dua jadikan satu. Satu apa? Semuanya milik Allah Subhanahu Wa Taala. Maka terhindarlah daripada zina. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.